Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera murid-murid. Okey, selamat datang ke channel Cikgu Nur. Okey, hari ini kita akan sambung pelajaran kita dalam mata pelajaran sejarah tahun 4. Dan hari ini kita akan masuk unit baru iaitu unit 8, tokoh terbilang Kesultanan Melayu Melaka. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah di akhir pembelajaran, murid dapat yang pertama, menyatakan struktur masyarakat zaman Kesultanan Melayu Melaka. Yang kedua, menjelaskan maksud tokoh terbilang dalam Kesultanan Melayu Melaka. Tokoh terbilang. Tokoh terbilang mempunyai peranan yang besar pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Penglibatan tokoh terbilang dalam pentadbiran telah membawa kepada era kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Baiklah murid-murid, tokoh terbilang yang akan kita belajar pada hari ini ialah tokoh terbilang yang terdapat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Seterusnya, kita akan melihat struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Adakah murid-murid tahu bagaimana struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka? Mari kita lihat piramid susun lapis masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Sultan berada pada kedudukan yang paling atas. Kemudian diikuti oleh pembesar, kemudian rakyat dan kemudian hamba. Untuk pengetahuan murid-murid, struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka dapat dibahagikan kepada dua golongan. Iaitu golongan yang pertama merupakan golongan pemerintah. Golongan pemerintah terdiri daripada sultan dan pembesar. Manakala golongan yang kedua iaitu golongan diperintah. Golongan diperintah ini terdiri daripada rakyat dan hamba. Setiap golongan mempunyai peranan dan tanggungjawab masing-masing. Golongan pemerintah dan golongan diperintah memberikan sumbangan yang bermakna kepada pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka. Pemerintahan kerajaan pada zaman Kesultanan Melayu Melaka berjalan lancar sehinggalah Melaka menjadi sebuah empayar yang kuat dan pusat perdagangan utama. Okey murid-murid, mari kita kenali masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okey, kita akan lihat golongan pemerintah terlebih dahulu. Okey, golongan pemerintah terdiri daripada sultan dan pembesar. Sultan merupakan pemerintah tertinggi dalam pentadbiran negeri. Sultan juga merupakan simbol perpaduan rakyat. Manakala pembesar, pembesar merupakan individu yang dipilih oleh sultan. Okey, individu yang dilantik oleh sultan. Kemudian, pembesar juga merupakan pembantu sultan dalam pentadbiran negeri. Okey, seterusnya kita akan melihat golongan diperintah. Golongan diperintah terdiri daripada rakyat dan hamba. Rakyat merupakan penduduk Melaka. Rakyat juga merupakan pengikut setia kepada sultan dan pembesar. Manakala hamba, hamba merupakan orang suruhan sultan dan pembesar. Bilangan hamba melambangkan ketinggian status dan kekayaan pemiliknya. Semakin ramai hamba yang dimiliki oleh sultan ataupun pembesar, okay, semakin tinggilah status mereka dan kekayaan mereka. Okey, seterusnya kita akan kenali tokoh terbilang. Tokoh terbilang memainkan peranan penting dalam kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka.
Untuk mengenali tokoh terbilang ini, murid-murid perlu tahu maksud tokoh terbilang dan juga ciri-ciri tokoh terbilang. Mari murid-murid, kita lihat apakah maksud tokoh terbilang dan apakah ciri-ciri tokoh terbilang. Maksud tokoh terbilang ialah tokoh terbilang merupakan individu yang dihormati dan disanjungi oleh masyarakat pada ketika itu. Tokoh terbilang mestilah individu yang banyak berjasa kepada masyarakat di sekelilingnya. Mereka ini merupakan orang yang sangat dihormati dan sangat disanjungi oleh masyarakat sekitarnya. Baiklah murid-murid, kita hendak melihat apakah ciri-ciri tokoh terbilang. Hari ini kita akan melihat tiga ciri-ciri tokoh terbilang. Okey, yang pertama. Ciri-ciri yang pertama ialah gigih. Okey, contohnya Parameswara gigih memajukan Melaka sebagai pusat perdagangan. Untuk pengetahuan murid-murid, Parameswara ini merupakan tokoh terbilang yang terdapat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Parameswara telah membuka Melaka sekaligus menjadi pengasas Kesultanan Melayu Melaka. Okey, yang kedua, mempertahankan kedudukan negara. Okey, ini ciri yang kedua, mempertahankan kedudukan negara. Contohnya, Tun Perak mempertahankan Kesultanan Melayu Melaka daripada ancaman luar. Murid-murid kenal siapakah ini Tun Perak? Tun Perak merupakan bendahara Melaka dan Tun Perak ini telah mempertahankan Kesultanan Melayu Melaka daripada ancaman luar. Ciri yang ketiga iaitu berkorban untuk negara. Okey, ciri ini dapat dilihat pada Hang Tuah. Hang Tuah mempertahankan perairan Melaka daripada serangan musuh. Dan untuk pengetahuan murid-murid, Hang Tuah merupakan laksamana kerajaan Melaka dan Hang Tuah ini juga merupakan tokoh terbilang yang boleh kita sanjung, yang boleh kita kenang kerana banyak jasanya pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okey, baiklah murid-murid, sekarang kita hendak melihat, kita hendak mengenali tokoh terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Kita nak lihat siapakah tokoh terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okey, pada hari ini kita akan melihat 6 orang tokoh terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Yang pertama, Parameswara. Yang kedua, Sultan Muzaffar Shah. Yang ketiga, Sultan Mansur Shah. Yang keempat, Sultan Alauddin Riayat Shah. Yang kelima, Bendahara Tun Perak. Dan yang keenam, Laksamana Hang Tuah. Okey, seterusnya kita akan melihat sumbangan tokoh terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Tadi kita dah lihat 6 orang tokoh terbilang. Okay, sekarang kita hendak melihat sumbangan-sumbangan tokoh-tokoh terbilang yang telah kita sebutkan sebentar tadi. Okey, yang pertama, Parameswara. Parameswara merupakan seorang anak raja yang telah mengasaskan Kesultanan Melayu Melaka. Parameswara telah bekerja sekeras, berusaha dengan gigih untuk memajukan Melaka sebagai pusat perdagangan. Yang kedua, Sultan Muzaffar Shah. Sultan Muzaffar Shah merupakan seorang sultan yang berusaha dengan gigih, berusaha bersungguh-sungguh untuk mengukuhkan Empayar Melaka. Baginda juga telah melaksanakan sistem perundangan yang tersusun. Yang ketiga iaitu Sultan Mansur Shah. Sultan Mansur Shah
merupakan seorang sultan yang berusaha dengan gigih untuk meluaskan Empayar Melaka. Baginda juga telah menjadikan Melaka sebagai pusat penyebaran agama Islam dan pusat pendidikan. Seterusnya yang keempat, iaitu Sultan Alauddin Riayat Shah. Sultan Alauddin Riayat Shah sangat mengambil berat tentang keamanan dan keselamatan dalam negeri. Baginda sangat menjaga kebajikan rakyat-rakyatnya. Baiklah, tokoh yang kelima iaitu Bendahara Tun Perak. Bendahara Tun Perak ini juga merupakan salah seorang tokoh terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Tun Perak telah menguruskan pentadbiran kerajaan secara sistematik. Tun Perak juga menunjukkan kesetiaan yang tinggi terhadap pemerintah. Okey, Tun Perak mempertahankan Kesultanan Melayu Melaka daripada ancaman luar. Okey, dan yang keenam iaitu Laksamana Hang Tuah. Laksamana Hang Tuah ini sentiasa memastikan keselamatan perairan Melaka. Okey, Laksamana Hang Tuah juga telah menjadi utusan Kesultanan Melayu Melaka seketika berhubung dengan kerajaan luar. Baiklah murid-murid, secara kesimpulannya, tokoh terbilang telah memberikan sumbangan yang sangat besar pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Kegigihan tokoh terbilang ini telah menjadikan Melaka sebagai sebuah empayar yang kuat, sebagai sebuah kerajaan yang terkenal di alam Melayu. Baiklah murid-murid, kita telah habis untuk pelajaran pada hari ini. Kita akan sambung lagi pelajaran kita dalam video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.